Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 169 ke ayat 174 dari surah Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 169. Sekali-kali janganlah engkau mengira bahawa orang-orang yang terbunuh pada jalan Allah itu mati. Bahkan mereka hidup di sisi Tuhan, mereka diberi rezeki. Ayat 170. Mereka bersukacita dengan apa yang diberikan Allah pada mereka dari karunia-Nya, dan mereka pun girang akan orang-orang di belakang mereka, kerana tidak ada ketakutan atas mereka, dan tidak pula mereka akan merasa duka cita. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Ayat 171. Mereka bergirang hati dengan nikmat dan karunia Allah, bahwasanya Allah tidaklah mengia-iakan ganjaran orang-orang yang beriman. Ayat 172. Orang-orang yang menyambut ajakan Allah dan Rasul sesudah mereka ditimpa keparahan. Untuk orang-orang yang berbuat baik dan bertakwa antara mereka suatu pahala yang besar. Ayat 173. Manusia telah berkata kepada mereka, sesungguhnya manusia telah mengumpulkan tentera untuk memerangi kamu. Takutlah kamu pada mereka. Maka
Kata-kata itu telah membawa iman mereka dan mereka berkata, Allah cukup bagi kami dan dialah sebaik-baik penjaga. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. Ayat 174. Maka kembalilah mereka dengan nikmat dan karunia dari Allah dalam keadaan tidak satu pun bahaya menyinggung mereka. Mereka ikuti keridaan Allah. Allah mempunyai karunia yang besar. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Ayat 175. Yang demikian itu tidak lain hanyalah syaitan yang hendak mempertakut-takutikan pengikutnya. Lantaran itu, janganlah kamu takut kepada mereka, tapi takutlah kepadaku, jika memang kamu orang-orang yang beriman. Sekarang, sebagai timbalan kekecuran hati orang munafik, Tuhan Allah memberikan pendirian teguh kepada orang yang beriman, berlipat ganda lagi. Sekali-kali janganlah engkau mengira bahawa orang-orang yang terbunuh pada jalan Allah itu mati. Bahkan mereka hidup. Di sisi Tuhan mereka diberi rezeki. Ayat 169. Iman mukminin yang telah teguh sedia mati mempertahankan agama Allah sekarang mendapat sambutan dan ketentuan dari Tuhan. Orang yang mati dalam peperangan kebenaran itu tidak mati. Mereka tetap hidup dan tetap mendapat rezeki dari Tuhan. Bolehlah ditafsirkan bahawa meskipun hancur badannya dikandung tanah, namun nama mereka tetap hidup dalam kenangan yang ditinggalkannya. Tetapi tafsir ini masih belum tepat. Hendaklah lebih lagi dari itu. Hidupnya dalam alam yang lain, itu adalah hidup yang istimewa. Menurut hadis yang dirawikan oleh At-Tirmizi dan Al-Hakim dari sahabat Rasulullah SAW, Jabir bin Abdullah, bahawa pada waktu dia duduk termenung bersedih hati kerana ayahnya baru saja mencapai syahidnya dalam peperangan Uhud itu antara 70 syuhada. Rasulullah SAW datang menghampirinya. Lalu beliau berkata, Jabir, apa yang menyebabkan engkau termenung demikian rupa? Berkata Jabir, Lalu Jabir menjawab terus terang tentang kesedihannya kerana syahid ayahnya meninggalkan banyak keluarga dan hutang. Maka bersabdalah Rasulullah, inginkah engkau aku berikan kabar gembira tentang bagaimana ayahmu menghadapi Tuhannya? Jabir menjawab, tentu aku ingin, ya Rasulullah. Lalu Rasulullah SAW berkata lagi, kalau Tuhan nak berbicara dengan salah seorang hamba-Nya, hanyalah dari balik hijab. Tetapi ayahmu dihidupkan dan Tuhan bercakap dengan dia berhadapan. Lalu Tuhan berfirman, wahai hamba-Ku, sebutlah apa yang engkau inginkan, nescaya ku beri. Maka dia menjawab, permohonanku hanya satu, ya Tuhanku. Hidupkan aku sekali lagi supaya aku mati terbunuh kedua kali pada jalanmu. Lalu Tuhan menjawab, telah tertulis
bahawa orang yang telah mati tidak akan kembali lagi. Maka berkata pula lah hamba yang memohon tadi, ya Tuanku, kalau yang demikian tidak dapat lagi, maka mohonlah aku, tolonglah sampaikan kepada makhlukmu yang aku tinggalkan itu betapa bahagianya sekarang. Maka turunlah ayat ini. Demikian riwayat Jabir. Menurut riwayat Ibnu Abbas pula yang dikeluarkan oleh Imam Ahmad bahawa Rasulullah SAW bersabda, tatkala kawan-kawanmu telah tewas di Uhud itu, maka arwah mereka disimpankan Tuhan di dalam rongga burung hijau, terbang dan hinggap di sekitar sungai-sungai syurga, makan dari buah-buahannya dan hinggap pada kindi-kindi emas yang tergantung di bawah naungan arsy. Setelah mereka merasai lazat cita makanan dan minuman mereka dan sambutan yang amat baik atas mereka, berkatalah mereka, wahai, alangkah baiknya jika kawan-kawan kita yang masih hidup di dunia mengetahui apa yang telah diperbuat oleh Tuhan untuk menyambutkan kita ini. Dan tambahan riwayat yang lain, siapakah agaknya yang akan menyampaikan kepada kawan-kawan kita di dunia bahawa kita ini hidup dalam syurga dan tetap diberi rezeki, supaya mereka jangan enggan berjihad dan jangan takut berperang. Tuhan menjawab, aku sendiri akan menyampaikan. Maka turunlah ayat ini. Meskipun riwayat kedua hadis ini berlainan, tetapi tujuannya satu, iaitu menerangkan keadaan orang yang mati syahid dan kehidupan mereka di syurga. Mereka bersukacita dengan apa yang diberikan Allah kepada mereka dari kurnia-Nya. Pangkal ayat 170. Kesukacitaan sebagaimana telah dibayangkan Rasulullah SAW yang senantiasa berkata benar tentang hidup bahagia di dalam syurga itu. Dan mereka pun girang akan orang-orang yang di belakang mereka, kerana tidak ada ketakutan atas mereka dan tidak pula mereka akan merasa duka cita. Ujung ayat 170. Dengan demikian, syuhada yang telah merasa bahagia dan sukacita dalam hidup yang kekal di sisi Tuhan itu berpesan pula dengan perantaran ayat ini, sebab Tuhan sendiri yang berjanji hendak menyampaikan menurut hadis Ibnu Abbas tadi bahawa teman seperjuangan yang tinggal tidak usah takut, tak usah duka cita, teruskan perjuangan dan jangan takut tewas di medan jihad, sebab perpindahan dari hidup fana kerana memperjuangkan cita-cita menuju hajat yang bakar hanya diantari oleh maut yang sebentar tadi. Sesudah itu di alam lain, di alam syurga Jannatun Naim, tersedialah hidup bahagia dan rezeki kekal. Malahan ada di kalangan mereka memohonkan diizinkan hidup sekali lagi untuk mati pula di jalan Allah, sebagai Abdullah ayah kepada Jabir itu. Mereka bergirang hati dengan nikmat dan kurnia Allah, bahawasanya Allah tidaklah mengia-iakan ganjaran orang-orang beriman. Ayat 171. Mereka itu baik syuhada yang telah pergi terlebih dahulu atau yang mengikuti jejak mereka dari belakang meneruskan perjuangan, sehingga ada pula yang syahid. Hanya di dunia ini mungkin agak bimbang kerana tarikan perdayaan hidup, tapi bila gerbang telah dimasuki, bertemulah keadaan yang sama sekali tidak disangka. Kebahagiaan abadi, nikmat dan kurnia yang belum pernah mata melihat, belum pernah telinga mendengar dan tidak terkati di dalam hati manusia tatkala hidup dahulu. Kerana memang ganjaran untuk orang-orang yang beriman tidaklah disia-siakan oleh Tuhan. Ayat-ayat inilah yang menyebabkan orang mukmin tidak gentar menghadapi maut. Mungkin orang lain pun ada yang berani menghadapi maut untuk suatu cita-cita, ingin meninggalkan nama yang harum atau jasa yang tidak terlupakan. Namun orang mukmin mempunyai persendirian lebih tinggi daripada itu, janji Tuhan yang disampaikan Rasul. Sehingga apabila mereka telah membina suatu cita-cita bagi kepentingan agama, bersedialah mereka. Esa hilang
2 terbilang. Mereka menang terus walaupun pihak lawan menyangka bahawa mereka telah mati. Selama semangat reda syahid ini masih ada, selama itulah pula agama akan tetap tegak. Dan kurang percaya akan hal ini artinya hilang percaya kepada Allah dan Rasulnya. Hamra'ul Asad, orang-orang yang menyambut ajakan Allah dan Rasul sesudah mereka ditimpa keparahan. Pangkal ayat 172. Ayat ini sebagai lanjutan ayat yang sebelumnya, iaitu pujian kepada orang-orang yang beriman itu, yang bergirang hati dengan nikmat dan kurnia Allah dan janji Allah bahawa Dia tidak akan mengia-iakan ganjaran bagi mereka. Kemudian diberikan pujian istimewa kepada seluruh angkatan perang yang hadir di Uhud. Sebagaimana diketahui, sehabis perang mereka telah kembali ke Madinah. Mereka kembali sesudah meninggalkan jenazah kawan-kawan mereka yang syahid itu di Uhud, 70 orangnya. Dan yang pulang itu banyak pula yang luka-luka berat atau ringan. Abdul Rahman bin Auf menderita luka-luka sampai 20 liang. Tetapi hanya 1 malam saja mereka dapat istirahat di rumah dengan badan yang penat. Sedang besok paginya penyeru perang telah menyorak-nyorakkan perintah Rasulullah supaya segera berangkat mengejar musuh musyrikin di bawah pimpinan Abu Sufyan itu. Penyeru perang menyampaikan perintah bahawa yang boleh ikut hanyalah yang ikut dalam perang Uhud kemarin sahaja. Yang lain tidak perlu ikut. Maka diujilah mereka dalam ayat ini kerana mereka telah menyambut seruan Allah dan Rasul, padahal mereka dalam keparahan. Hal ini tidak akan terjadi kalau bukan semangat iman yang berkobar-kobar. Dan dalam penilaian tersebut terhadap ilmu perang, ini adalah suatu taktik perang yang amat tinggi. Sebab di dalam suatu peperangan, semangat yang tinggi dalam menghadapi musuh adalah syarat mutlak. Selain menangkapkan senjata terhadap musuh, hendaklah diikhtiarkan pula berbagai cara untuk meruntuh-lunturkan semangat mereka. Nabi SAW sudah memperhitungkan bahawa kerana mereka dalam perang Uhud dengan terbunuhnya 70 orang muhyiddin, mungkin semangat mereka mulai naik. Tetapi setelah mereka lihat ketika tersebarnya desas-desus bahawa Rasulullah tewas dan kaum muslimin masih tetap melakukan perlawanan, semangat yang mula-mula berkobar menjadi menurun. Ketika mereka meninggalkan medan perang, Rasulullah memerintahkan Ali bin Abu Talib memperhatikan ke mana angkatan perang musyrikin itu menujukan kenderaan-kenderaannya. Kata beliau kepada Ali, kalau mereka naiki kuda dan unta yang tidak dipakai, tandanya mereka menuju ke Madinah. Kita wajib waspada. Tetapi jika sebaliknya unta yang mereka tunggangi dan kuda tidak dipakai, tandanya mereka kembali ke Mekah. Kemudian Ali pun kembali lalu melaporkan kepada Rasulullah SAW bahawa jelas mereka menaiki unta, sedang kuda-kuda hanya digiring saja. Maka tahulah Rasulullah SAW bahawa semangat perang musuh mulai kendur dan kemenangan mereka menewaskan mujahidin 70 orang itu tidaklah menimbulkan gembira mereka. Sebab itu mereka pulang saja. Semangat perang yang telah kendur itu mesti diruntuhkan lagi, iaitu dengan mengejar mereka sampai semangat mereka patah sama sekali dan timbul takut dikejarkan. 2 hal penting telah tercapai pada waktu itu. Mujahidin Islam sudah mulai mengenal pentingnya disiplin yang pada perang Uhud telah mereka abaikan. Hanya 1 malam istirahat di rumah dan banyak yang luka, tetapi tiada seorang pun antara mereka bermalas-malas atau menyatakan diri mereka sudah amat penat setelah datang seruan Allah dan Rasul. Mereka bangun dan menyusun barisan lagi dan maju di bawah pimpinan Rasul. Mereka kejar musuh itu sampai ke satu tempat bernama Hamra'ul Asad.
Mereka sengaja berhenti di sana pada satu malam, pada malam hari. Lalu Rasulullah SAW menyuruh membuat unggun-unggun api banyak-banyak. Padahal dari jauh telah kelihatan kaum musyrikin melabuhkan tentera. Tetapi kaum musyrikin itu tidak bergerak menyerbu tempat kaum muslimin berhenti. Malahan mereka mengundurkan diri. Sampai 3 hari 3 malam Nabi di sana, dan setiap malam dipasang unggun-unggun besar. Pada hari yang ketiga sudah nyata bahawa musuh tidak ada di sana lagi. Padahal mereka telah melihat jelas api unggun yang besar-besar itu. Di sini tercapai maksud yang kedua, iaitu lunturnya semangat musuh. Rasulullah pun pulang ke Madinah dengan rasa syukur kepada Tuhan sebab disiplin mujahidin Islam telah lurus dari ujian di Hamra'ul Asad. Kemudian datanglah lanjutan ayat. Untuk orang-orang yang berbuat baik dan bertakwa antara mereka suatu pahala yang besar. Hujung ayat 172. Hujung ayat ini adalah isyarat penghormatan bagi orang yang tidak bisa turut pergi mengejar musuh ke Hamra'ul Asad itu, kerana ada halangan yang paling besar yang patut dipertimbangkan. Ibnu Ishaq merawikan bahawasanya Jabir bin Abdullah yang telah syahid ayahnya di perang Uhud itu tidak dapat pergi. Seketika telah didengarkan seruan menyuruh siap. Pada pagi hari itu Jabir bin Abdullah datang menemui Rasulullah menyampaikan wasiat ayahnya. Ya Rasulullah, ketika ayahku akan pergi ke peperangan Uhud, beliau mewasiat kepadaku supaya aku menjaga 7 orang saudaraku perempuan yang masih kecil-kecil. Beliau berkata, wahai anakku, tidaklah selayaknya bagiku dan bagimu pergi semua, sehingga tidak ada orang lelaki yang menjaga mereka di rumah. Sekarang biarlah ayah pergi mentaati Rasulullah dalam perang Uhud ini, dan engkau hendaklah tinggal di rumah menjaga adik-adikmu. Lalu Jabir lanjutkan, itulah sebabnya maka saya tidak turut dalam perang Uhud, ya Rasulullah. Sekarang kalau engkau perintahkan juga aku pergi, aku akan ikut, ya Rasulullah. Tetapi demikianlah wasiat ayahku yang kebetulan beliau telah mencapai syahidnya di perang Uhud itu. Usulnya itu diterima oleh Rasulullah. Jabir bin Abdullah tidak turut ke Hamra'ul Asad kerana menjaga ke-7 adiknya. Penjagaan atas ke-7 adiknya perempuan yang belum terlepas dari tanggungannya termasuklah ihsan pada Jabir. Pekerjaannya adalah baik dan terpuji dan dilakukannya dengan penuh takwa kepada Allah. Bagi orang yang semacam Jabir itu pun disediakan Tuhan suatu pahala yang besar. Tetapi sudahlah dapat difahamkan bahawa pahala besar yang disediakan untuk dia itu tidaklah sebesar pahala yang didapat oleh kawan-kawan yang pergi. Badar yang kedua. Ketika Abu Sufyan akan meninggalkan medan perang Uhud, dia dengan angkuhnya mengatakan kepada Rasulullah bahawa dia akan datang lagi ke padang Badar pada tahun depan. Ancaman angkuhnya itu disambut baik oleh Rasulullah. Kita akan bertemu di sana tahun depan, insya-Allah. Menurut riwayat yang diterima dari Ibnu Abbas, Mujahid, Qatadah dan Ikrimah, memanglah keluarlah Abu Sufyan dengan angkatan perang musyrikin pada tahun yang dijanjikan itu sampai ke suatu tempat bernama Mujinnah dekat Muruk Zaran. Kata suatu riwayat lagi, dia sampai ke Usfan. Tetapi sampai di tempat itu, timbul gentarnya akan berhadapan dengan Nabi SAW. Lalu dia berhenti dan ragu-ragu. Pada waktu itu bertemulah dia dengan Nu'aim bin Mas'ud yang kembali dari umrah menuju Madinah. Lalu dia berkata, Nu'aim, aku berjanji dengan Muhammad dan sahabat-sahabatnya akan bertemu tahun ini di Badar. Tapi tahun ini kemaraunya panjang. Yang baik untuk berperang ialah sedang pohon-pohon itu berbuah lebat dan ternak sedang membajir susu. Aku sekarang bermaksud hendak kembali saja ke Mekah. Tapi aku merasa tidak enak kalau Muhammad keluar menepati janjinya, sedang aku tidak datang. Tentu yang demikian menambahkan lebih berani mereka. Sebab aku minta engkau pergi
segera pergi ke Madinah dan engkau pertakut-takutkan mereka sampai mereka tidak jadi pergi ke Badar. Katakan bahawa Quraisy akan datang dengan tentera besar. Atas jasamu itu aku beri engkau hadiah 10 ekor unta. Unta itu boleh engkau minta nanti pada Suhail bin Amar. Diriwayatkan seterusnya bahawa tawaran Abu Sufyan itu diterima oleh Nu'aim bin Mas'ud. Dia berangkat ke Madinah. Ketika dia datang, didapatinya kaum muslimin sedang bersiap-siap hendak pergi ke Badar, memenuhi janji dengan Abu Sufyan itu. Maka dimulainya lah melakukan jarumnya. Dia berkata, ini bukan pandangan yang jitu. Dahulu ketika kamu datang menyerbu mereka di Uhud, kamu sudah tidak berdaya. Sekarang akan kamu hadang mereka keluar, padahal mereka sekarang telah berkumpul dengan satu kekuatan besar. Kalau itu kejadian, tidak seorang pun kamu yang akan lepas dari tangannya. Nyaris intimidasi yang dibawa Nu'aim ini berpengaruh pada beberapa orang antara mereka. Setelah mendengar tumbuhnya keraguan-keraguan ini, dikumpulkan mereka oleh Rasulullah SAW. Lalu beliau berkata, demi Tuhan yang jiwaku ada dalam tangannya, aku akan pergi ke sana walaupun sendirian. Dengan perkataan beliau setegas itu, hilanglah segala keraguan dan kecemasan. Lalu beliau panggil 70 orang dan beliau pun berangkatlah sambil bersama-sama mengucapkan, Hasbunallah wa ni'mal wakil, Hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah cukup bagi kami dan dialah sebaik-baik penjaga. Kejadian inilah yang menyebabkan turunnya ayat. Manusia telah berkata kepada mereka, sesungguhnya manusia telah mengumpulkan tentera untuk memerangi kamu. Pangkal ayat 173. Orang-orang yang dimaksud pada ayat ini ialah kaum beriman yang setia kepada Rasulullah. Itulah yang mendapat pujian Tuhan sebagai sambungan pujian kepada mukmin yang telah terdahulu pada ayat-ayat sebelumnya itu tadi. Manusia telah berkata kepada mereka. Manusia itu ialah Nu'aim bin Mas'ud yang mengatakan bahawa manusia telah mengumpulkan, iaitu mengumpulkan kekuatan untuk menyerang kamu. Manusia yang dimaksudkan oleh Nu'aim bin Mas'ud ialah Abu Sufyan. Takutlah kamu pada mereka. Itulah ancaman menakut-nakutkan yang disampaikan oleh Nu'aim bin Mas'ud itu, guna menyembunyikan kelemahan yang ada pada Abu Sufyan sendiri yang gentar mengadakan peperangan pada tahun itu, kerana kemarau tahun itu panjang. Maka kata-kata itu telah menambah iman mereka. Artinya kata ancaman itu tidaklah melemahkan hati mereka, terutama setelah mereka mendengar ucapan pemimpin dan Nabi mereka bahawa beliau akan pergi juga ke Badar memenuhi tantangan musuh itu walaupun sendirian. Jadi ancaman dan gertakan itu tidaklah melemahkan, melainkan menambah iman mereka. Apa yang akan ditakutkan? Kalau sekali perjuangan telah mulai, belumlah akan berhenti sebelum tentu kalah atau menang. Mengapa takut? Bukankah keyakinan akan benarnya apa yang diperjuangkan menambah hati menjadi teguh? Bukankah mati atau tewas untuk menegakkan keyakinan itu adalah mati yang mulia? Dan mereka berkata, Allah cukup bagi kami dan dialah sebaik-baik penjaga. Ujung ayat 173. Inilah alamat kebulatan hati kerana keyakinan atas pendirian dan percaya kepada pimpinan Rasul. Kalau perang sudah dihadang dan telah diketahui pasti akan terjadi sejak 1 tahun, apalagi yang akan dibimbangkan. Itu pun mengadu semangat. Yang patah semangat bukan Nabi, melainkan Abu Sufyan. Nabi dengan 70 orang yang dipilihnya itu terus ke Badar dengan tidak mempedulikan gertak penggentar Nu'aim dengan berserah diri kepada Allah. Kerana cukuplah dengan Allah yang Maha Esa saja berlindung diri dan bertawakal. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Sesampai di Badar,
seorang pun tidak ada bertemu orang Quraisy. Sebab sesudah Abu Sufyan menyuap Nu'aim bin Mas'ud dengan janji 10 ekor unta, dialah yang terlebih dahulu meninggalkan Usfan dan pulang ke Mekah dengan alasan tahun kemarau. Padahal menurut riwayat Ibn Qayyim dalam kitab Zadul Ma'ad, angkatan perangnya terdiri dari 1,000 orang tentera, dan berita mengundurkan diri Abu Sufyan dengan 1,000 orang tentera sebelum Nabi datang bersama 70 orang pahlawan berani mati yang berdisiplin keras. Abu Sufyan yang tidak memegang janji dan Nabi yang meneguhinya segera tersebar di seluruh tanah Arab. Maka bertambah jatuhlah jugalah mutu mereka dalam pandangan sesama bangsa Arab. Ini pun suatu peperangan semangat. Kerana tidak mendapati musuh yang telah berjanji, tinggallah Rasulullah dengan ke-70 orang pasukannya itu di Badar beberapa hari lamanya. Bukan lagi untuk berperang, melainkan untuk berniaga, berjual beli dengan penduduk pedalaman tanah Arab. Kemudian mereka pulang ke Madinah dengan riang gembira kerana laba perniagaan yang tidak disangka-sangka itu. Disangka akan berperang, rupanya membuka pasaran. Itulah yang dikatakan Tuhan pada ayat selanjutnya. Maka kembalilah mereka dengan nikmat dan karunia dari Allah. Pangkal ayat 174, iaitu kembali ke Madinah membawa laba perniagaan, sehingga pokok 1 dirham dijual 2 dirham. Dalam keadaan tidak satu pun bahaya menyinggung mereka, sebab musuh dengan pimpinannya sendiri Abu Sufyan yang luntur semangatnya, ketakutan. Mereka ikuti keredaan Allah meskipun sudah dipergentari oleh Nu'aim bin Mas'ud. Namun kata-kata gertak itu tidak mereka pedulikan. Malahan mereka terus pergi ke Badar kerana mengikuti keredaan Allah. Allah mempunyai karunia yang besar. Hujung ayat 174. Kata Mujahid dan As-Sudi, karunia yang besar itu ialah pertama, kesihatan badan, tidak kurang suatu apa. Kedua, tidak jadi berperang kerana musuh tidak bertemu. Ketiga, mendapat laba berniaga yang berlipat ganda. Dan di atas semua itulah teguhnya iman dan gembira hati dalam memperjuangkan agama Allah. Yang demikian itu, iaitu kata-kata mempertakut-takuti mereka dengan mengatakan orang Mekah lebih kuat, tidak dapat dilawan, yang disampaikan oleh Nu'aim bin Mas'ud tidak lain hanyalah syaitan yang hendak mempertakut-takutkan pengikut-pengikutnya. Pangkal ayat 175. Diumpamakan kata-kata Nu'aim bin Mas'ud dan Nu'aim itu sendiri sebagai syaitan yang mempertakuti. Nescaya yang dapat dipertakuti itu tidak lain daripada orang yang percaya kepada dirinya. Orang yang percaya kepada rayuan syaitan, nescaya pengikut syaitan pula. Orang yang beriman tidak dapat dipertakuti syaitan, sebab dia percaya pada Allah, percaya bahawa pertolongan Allah pasti datang kepada orang-orang yang benar, percaya kepadanya. Itulah sebabnya demi mendengar kata-kata Nu'aim bin Mas'ud yang nyaris menggoncangkan iman beberapa orang, Rasulullah SAW menyatakan dengan tegas bahawa beliau mesti pergi menghadapi Abu Sufyan dengan tenteranya itu, walaupun akan pergi sendirian. Di hujungnya berfirmanlah Tuhan, lantaran itu janganlah kamu takut pada mereka, iaitu pada musuh-musuh yang dikatakan oleh Nu'aim bin Mas'ud itu, walaupun berapa besar jumlahnya, tetapi takutlah kepadaku jika memang kamu orang-orang yang beriman. Penghujung ayat 175. Akidah iman tidak lain ialah berkumpulnya segala ingatan hanya kepada Tuhan. Yang dituntut hanyalah redanya dan tempat takutnya Dia. Tempat takutnya Dia. Betapapun banyak musuh, tak usah sangsi menghadapinya. Sebab yang diperjuangkan oleh seorang Muslim dalam hidupnya lain tidak hanyalah kebenaran yang datang dari Allah. Lantaran itu tidak ada kegentaran menghadapi maut, kerana hidup itu sendiri tidaklah pada artinya kalau tidak ada keberanian
menghadapi segala macam kemungkinan dalam mempertahankan pendirian. Dengan ayat-ayat ini dan ayat-ayat yang lain yang serupa, agama Islam telah menanamkan keberanian luar biasa dalam dada segala macam perjuangan dan peperangan dengan musuh-musuhnya, sehingga dia dikagumi di mana-mana sampai zaman kita sekarang ini. Jeneral Franco yang dapat mengalahkan kaum komunis di negerinya sampai duduk di atas singgasana yang tinggi adalah kerana bantuan tentera-tentera Morocco yang dibawanya menyeberang dari Afrika Utara ke Spanyol. Jeneral MacArthur dalam Perang Korea pada tahun 1950 sangat mengagumi keberanian tentera Turki. Bahkan sebelum itu, semasa Perang Dunia Pertama, orang Perancis pun mengagumi tentera-tentera yang terdiri dari orang-orang Arab Afrika. Ketika Amir Abdul Karim dari Rif memberontak melawan dua bangsa Perancis dan Spanyol, seluruh dunia mengagumi tentera Rif di bawah pimpinan Amir itu. Dengan kekuatan yang tidak seimbang, laksana seekor tikus melawan dua ekor harimau besar, tentera Islam Rif itu dapat berjuang 6 tahun lamanya. Dan keberanian inilah dirasakan ketika Revolusi Indonesia tahun 1945. Tentera Nasional Indonesia yang beragama Islam, lebih-lebih barisan Hizbullah, sangatlah ditakuti Belanda. Cuma sayang, kerana kesedaran politik dalam menegakkan agamanya tidak tegas dan jelas, maka kaum muslimin yang gagah berani itu kebanyakannya hanya dipergunakan tenaganya guna membina kekuasaan orang lain. Setelah orang lain berkuasa, kaum muslimin ini disingkir dan dilarang keras atau dihambat-hambat agar jangan sampai menuntut haknya yang suci. Di Pulau Bali, sebelum pulau itu dikuasai Belanda, bila terjadi perang antara sesama raja-raja Bali yang beragama Hindu itu, mereka masing-masing mencari orang-orang Islam dari Madura dan Bugis untuk jadi inti tentera. Sebab mereka gagah berani. Sampai sekarang masih terdapat beberapa kampung orang Islam di negeri-negeri raja-raja Bali itu. Mereka diberi tanah luas dan kampung halaman sebagai balas jasa. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbiyallahu la ilaha illa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim.